semua, pada hari ini syukur pada Allah saya bersama dengan dua sahabat lama saya, Datuk Zulkifli dengan Datin Normala Omar. Apa khabar Datuk? Baik, sihat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin, amin. Datin, apa khabar? Baik, alhamdulillah. Syukur pada Allah ya. Okay, Datuk, perkembangan terbaru Datuk. Macam mana Datuk punya kesihatan sekarang? Saya dari segi kesihatan sihat, alhamdulillah. Mental pun okey. InsyaAllah Datuk. Kami semua sayang Datuk tau. Cuma kami kegiatan-kegiatan lain agak kekurangan sikit lah. Tapi syukur alhamdulillah ada jemputan majlis macam ni, majlis buka puasa, hilanglah kesunyian. Betul-betul jumpa kawan-kawan lama ya. Kerinduan jumpa kawan-kawan, dapat borak-borak. Tidak terpangkap tegur di rumah. Jadi terima kasih lah kepada mereka-mereka yang sudi menjemput kami. Dan ada setengah-setengah pihak tu bagi bantuan, bagi sumbangan. Alhamdulillah. Amin. Okey Datin, dengar Datin rakam balik semula lagu bersama dengan anak. Lagu yang Datin pernah popularkan dulu. Lagu Citra Cinta. Ya, lagu tu hebat sangat. Ya, berduet dengan my daughter Zazlin. Datuk, mesti peminat-peminat kat luar sana rindu dengan lagu tu. Boleh Datin nyanyi sikit tak lagu tu? Alamak, suara serak tak boleh nak nyanyi. Sikit-sikit, tak apa. Sikit je. Sikit ya. Yang pertama kalinya ku rasa dada inti kian berguncang. Wow, okay. Datin, apa harapan Datin ya? Nak sambut raya tak lama lagi ni. Ucapan Datin. Minta izin kepada Allah sembuhkan kaki saya. Amin, amin. Boleh berjalan balik. Hari-hari doa pada dia. Sihat, alhamdulillah dapat bersolat untuk mengucap syukur pada itu, dia. Itu yang penting. Amin. Okey, Datuk Zulkifli, ucapan pada peminat-peminat Datuk sepanjang hari raya ni. Okey, kami berdua mengucapkan selamat hari raya. Maaf zahir batin kepada peminat-peminat kami yang masih setia dan sentiasa berdoa di atas kesihatan. Amin. Kami. Amin. Thank you, Datuk. Thank you, Datin. Sama-sama. Okay, kita jumpa lagi ya. Okay, I love you. Bye.